strive, punctual, attitude, responsible, and knowledge. Spark Channel kini terus mengorak langkah seiring masa dan pertambahan kru yang kini mencecah sehingga 20 orang. Tidak lagi menoleh ke belakang, pelbagai kejayaan demi kejayaan dilakar oleh Spark Channel. Kemenjadian murid yang menjadi tunjang utama penubuhan Spark Channel benar-benar melahirkan ramai pelajar yang serba boleh. Antara perintis utama Spark Channel juga kini boleh berbangga kerana telah pun menjadi video director bagi sebuah produksinya sendiri. Dari mana tumpahnya kuah kalau tidak ke nasi? Begitu juga dengan benih yang baik, dicampak ke laut, menjadi pulau. Legasi kecemerlangan ini diterapkan ke dalam diri kru TV sehinggakan kru TV PSS Spark Channel telah berjaya menjadi facilitator kepada rakan-rakan TV PSS dari sekolah sekitar. Kini, Spark Channel juga telah menjadi rujukan kepada TV PSS yang lain, terutamanya kepada sekolah-sekolah daerah Kuala Nerus. Cikgu Wan Amirudi, guru TV PSS Spark Channel juga turut dinobatkan sebagai guru TV PSS terbaik peringkat daerah Kuala Nerus dan juga dilantik sebagai jurulatih utama oleh BTPNT. Antara kejayaan yang telah ditempah adalah bila mana TV PSS Spark Channel telah berpeluang untuk menemu ramah adik syukur, ikon kemanusiaan Terengganu yang dikenali di dalam dan di luar negara. Untuk pengetahuan semua, video tersebut berjaya mencecah 83,000 viewers dalam beberapa bulan sahaja. Di peringkat antarabangsa pula, kami sekali lagi diberi tanggungjawab membuat liputan bicara antara benua melibatkan 4 negara luar iaitu Thailand, Nigeria, Pakistan dan Kanada. Selain mendapat pengalaman terbesar di persidangan asal, juga peringkat antarabangsa pada tahun lepas. Bukan itu sahaja, pada tahun ini juga TV PSS Spark Channel telah membuat liputan mengenai negara luar seperti London, Belanda dan Mekah. Sentiasa menyahut cabaran dan mendukung penuh segala aktiviti TV PSS Terengganu, kami terus mengorak langkah dengan menyertai semua pertandingan video pendek peringkat negeri. Alhamdulillah, Spark TV tidak pernah tercicir mendapat tempat di setiap pertandingan yang dianjurkan, merangkul Johan di pertandingan video pendek LR2H dan yang terbaru, menggondol tempat ketiga pertandingan video pendek Hari Guru 2019. Jangan sabar datang ya. Kepada TV PSS Spark SMK Padang Puting kerana telah berjaya melebarkan sayapnya ke Makassar, Indonesia. Cikgu Rudi dan TV Spark terbaik. Yang paling membanggakan kami ialah apabila Spark TV Channel telah melebarkan sayapnya dengan lebih luas ke Makassar, Indonesia untuk melihat sistem pendidikan di sana. Kami diberi kepercayaan untuk mewakili TV PSS Terengganu Malaysia untuk membuat liputan khas di bumi Nusantara. So, nantikannya episod istimewa Spark TV di Indonesia tidak lama lagi. Spark Channel, bagus sekali! Kru Spark TV Channel pernah menemu ramah Menteri Besar Negeri Terengganu, Pengarah Pendidikan Negeri Terengganu beberapa kali dan yang terbaru, selebriti pengacara TV3. Saudara Mio. Keseluruhannya, Spark TV Channel telah menerbitkan sebanyak 117 episod video di YouTube dan kami merupakan perintis rancangan Awani Junior. Sehingga kini, Spark TV Channel telah menghasilkan 32 episod Awani Junior dan untuk tahun ini pula, kami berjaya menembusi rancangan baru iaitu Awani Community di mana video kami telah tersiar di saluran 501. Terima kasih kepada artis Farah Nabila kerana sudi untuk membaca video yang telah kami terbitkan. Pengurusan Pusat Sumber Sekolah Abad Ke-20